Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ananda sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Soalan pertama selepas kembalinya ayahanda ke dalam grup ini bertanya tentang redha. Bagaimana nak duduk di dalam keadaan redha. Muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Redha, ikhlas, tawakal, sabar dan sebagainya umpama sebuah rumah. Di dalam sebuah rumah itu ada tingkap, ada pintu, ada tandas, ada dapur, ada ruang tamu. Jadi redha, sabar, ikhlas itu seumpama sebahagian daripada rumah. Sebahagian daripada rumah. Bagaimana bahagian rumah seumpama pintu, seumpama bilik tidur, kamar tidur. Nak kita letakkan ke dalam sebuah rumah, jikalau tidak ada rumah. Kita beli tiang, tetapi jika tidak ada rumah, bagaimana tiang itu nak bergantung? Kita beli atap, bagaimana atap nak pasang jikalau tidak ada rumah? Kita beli mangkuk tandas, bagaimana mangkuk tandas nak dipasang jika tidak ada rumah? Jadi muslim muslimat yang dirahmati Allah, kita tidak akan dapat memahami apa itu redha, apa itu tawakal, apa itu ikhlas, apa itu sabar, jikalau kita tidak mengenal rumah, jikalau kita tidak mendirikan rumah, jikalau kita tidak ada rumah. Tidak akan sekali-kali jendela, pintu, tiang, atap itu dapat dijadikan rumah jikalau tuan-tuan hanya beli tiang saja, beli bumbung saja, beli mangkuk tandas saja. Tak usahlah bercerita tentang sabar, tentang redha, tentang tawakal, tentang ikhlas jikalau tuan-tuan tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk memahami perkara redha, sabar, ikhlas dan tawakal, kita perlu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan sekali-kali kita faham perkara itu jika tidak mengenal Allah. Barang siapa setelah mengenal Allah Subhanahu wa taala, barulah kita faham apa itu sabar. Seandainya orang langgar kereta kita, seandainya orang tabrak mobil kita, bagaimana kita nak bersabar? Bagi orang yang mengenal Allah, sabar dia bermula daripada mengenal Allah. Bagaimana orang mengenal Allah? Yang mendatangkan sabar dengan mengenal Allah. Dia tahu yang kereta melanggar itu geraknya Allah. Kereta yang dilanggar juga geraknya Allah. Tidak bergerak sekalipun sebesar zarah jika tidak diizinkan Allah. Maka disitulah timbulnya sabar. Barang kita hilang dicuri orang. Bolehkah pencuri mencuri barang kita jikalau tidak digerakkan oleh Allah? Jikalau tidak dengan izin Allah, bolehkah barang kita hilang?
Bolehkah kereta kita ditabrak jika tidak kerana tulisan Allah Subhanahu Wa Taala di Lauhul Mahfuz? Jadi kita redha barang kita hilang kerana ianya pulang ke rahmatullah, pulang kepada Allah. Bukan orang yang curi, melainkan geraknya Allah. Maka disitulah timbulnya sabar. Harta kita hilang, dicuri orang. Kereta kita hancur, ditabrak orang, dilanggar orang. Anak kita jatuh sakit, kita jatuh miskin. Kenapa kita sabar? Kerana kita mengenal Allah. Bukan orang yang tipu kita. Bukan orang yang curi barang kita. Bukan suami yang menceraikan kita. Bukan isteri yang meninggalkan suami. Melainkan semuanya kita lihat penggerak dia, pencipta dia, pencetus dia itu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disitulah timbulnya redha, ikhlas, sabar dan tawakal. Berserah kepada Allah. Hati kita menjadi sejuk. Hati kita menjadi aman. Hati kita menjadi damai. Malah bertambah suka. Bertambah bergembira bila ditimpa kemalangan, ditimpa musibah. Kerana apa? Kerana gembira sebab menerima takdirnya Allah. Sekalipun diberi neraka, kita tak suka cita dengan neraka. Sekalipun diberi surga, tidak menjadi idaman kepada kita. Kita hanya nak Allah. Sekalipun di dalam neraka, jikalau boleh bersama Allah, kita memilih neraka daripada syurga. Inilah orang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan bercakap sabar, redha, tawakal dan ikhlas jikalau kamu tidak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, sabar, redha, tawakal dan ikhlas itu datang sendiri. Itu saja anda dikasih sekalian, bagaimana nak duduk dalam keadaan sabar, hendaklah kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja ayanda sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.